Halo, selamat pagi. Bertemu lagi kita hari ini Sabtu 9 November 2024. Beginilah suasana awal pagi di kebun babeh ya. Oke, kita lihat perkembangan pokok. Ada yang sudah berbuah sudah sekarang. Ini pokok yang sudah berbuah lah. Sudah mulai mengeluarkan hasil buahnya. Dan kita tengok yang lain pula, ada yang masih belum berbuah, ada yang dah berbuah. Begitulah keadaan realiti sebenar pokok-pokok di kebun babeh ini. Ada yang subur, ada yang mati. Ini realiti ataupun kenyataan yang perlu kita hadapi lah. Ada yang mati, ada yang berbuah. Mari kita cek lagi apa yang ada di sekeliling. Batu bata itu sengaja dibiarkan supaya weed mat itu tidak terbang ataupun dihanyutkan oleh air hujan yang lebat. Perlu diikat juga, takut pokok tumbang. Dan ada juga tiang-tiang belian itu untuk ikat tali supaya dia lebih kukuh. Dan yang ini adalah pokok cili kecil, cili padi yang pedas. Ada dua bahagian, ada dua lot untuk kebun ini, tanaman mitigasi cili babeh ini. Ada dua bahagian, satu cili besar dan satu cili kecil. Cili kecil sudah berbunga dan ada juga yang lot kedua. Ini bodyguard babeh ini. Dan ini yang di dalam proses rawatan, di dalam pusat karantin, memerlukan rawatan khusus, rawatan yang lebih lanjut sebab pokok mengalami masalah dan perlu dirawat lah. Dan ada juga yang tak dapat dirawat, terpaksa matilah pokok itu, terpaksa dibuang. Dan yang ini dah mulai sehat. Kalau dia sudah betul-betul sehat, barulah kita angkat balik masuk ke dalam barisan di kebun, di ladang sana. Ini pusat rawatan. Ini pula ialah baja, tangki baja dan tangki air kosong, air pipe bersih. Itu stok air. Dan kalau kita tengok, beginilah keadaan pondok dan juga keadaan kebun. Pondok babeh masih berserabai lagi, berselerak, belum ada masa nak mengemas. Yang ini stok pati baja. Itu stok dan juga tempat penyimpanan. Ada bekalan iPad bersih. Ini ialah pokok rebutan budak sekolah orang kata. Ada juga di kebun babeh. Dan mari kita tengok, itu bodyguard dalam sangkar di kebun babeh ini. Ini kosan ini masih luas lagi, akan diusahakan. Ada juga ubi kayu. Ini cangkok manis, ada pokok kelapa situ. Dan nun jauh di sana ialah pokok durian, jauh tinggi. Dan ini pokok gaharu, pokok pisang pun ada, lemon. Dan yang ini babeh tanam di dalam atas tanah, cili panjang umur dia kalau ditanam di dalam tanah. Ini stok air hujan untuk spray, itu baja organik ya. Baja organik tidak boleh dibancuh dengan air pipe, ada klorin, perlu menggunakan air hujan. Ini meter elektrik, dah kena gigit tikus. Tikus pun power dah sekarang, wire pun digigit. Inilah store. Dan ini set karaoke babeh standby di pondok. Kalau boring, kalau stres, babeh nyanyi sendiri. Pondok store ini belum siap sepenuhnya. Ini ada buka. Ini ada main switch. Babeh di kebun ini lebih kurang sudah beroperasi 3 tahun lebih lah. Ini musim yang kelima. Ini kita standby, kita sorong lah, nanti anak-anak akan bantu kumpul semua bata yang tak perlu. Alamak, tengok ni, pokok kelapa tumbang pula babeh tanam. Sempadan tanah sampai
gate yang ada atap tadi ya, yang menggunakan atap second hand. Ini masih luas kawasan belakang itu sebenarnya. Nah ini pokoknya sudah berbuah, tapi tengok dalam polybagnya penuh dengan rumput lebih subur daripada pokok. Kita perlu cabut, buang. Tunas-tunas yang tidak perlu pun kita perlu buang juga, supaya tidak membazir baja. Rumput curi makan baja, bersaing dengan anak pokok. Ciri ya, ini ciri besar sudah mulai berbuah, perlu dibersihkan dalam polybag ini. Kita cabut semua rumput, buang, supaya dia tidak menjadi tempat serangga bersembunyi ya. Dan ini rumput-rumput nih perlu dibersihkan lah dari dalam polybag itu, perlu dicabut. Yang ini pokoknya masih kecil, ada juga rumput di dalamnya, perlu dibuang. Tunas-tunas yang di bawah itu pun perlu dibuang juga. Oke, selepas dibersihkan, pastikan dalam polybag tidak ada rumput-rumput ataupun daun-daun kering yang mereput. Daun-daun ini kemudian kita hapuskan lah, kita simpan untuk buat baja kompos, tak perlu dibuang membazir pula. Ini boleh dijadikan baja kompos. Oke, kita lihat di sini. Beginilah keadaan kebun sepenuhnya. Untuk membersihkan pokok, daun-daun yang merimbun di bagian bawah ini perlu dibuang, supaya serangga tidak bersembunyi dalam polybag nih. Perlu dibuang, dibersihkan. Daun-daun besar perlu dipetik, dibuang, untuk menjaga kekemasan ataupun supaya tidak terlalu merimbun di dalam polybag itu. Dan masalahnya nanti kalau terlalu banyak daun, buah dia akan kurang lah. Terlalu banyak daun pun tidak ada guna juga, membazir baja. Daun-daun tua yang di bagian bawah nih kita perlu buang, kita bersihkan supaya nampak kemas lah, supaya tidak ada tempat serangga bersembunyi. Walaupun kalau kita sembuh dengan baja daun, baja itu tidak mengalir keluar lah, dan terus masuk ke dalam polybag. Oke, seperti biasa daun-daun yang kita petik nih kita masukkan dalam tong tadi lah, tong untuk buat baja kompos. Ini untuk kompos jimat. Ini buah durian dah gugur pula, belum apa-apa lagi dah gugur. Musim cuaca tidak menentu sekarang. Kadang-kadang tiba-tiba hujan tengah hari. Ini kejar tikus ini. Benda ni pun tikus nak gigit, nak makan juga. Oke, sekarang Babe tengah membersihkan rumput-rumput yang hidup ini, perlu dicabut bersama Babe punya daling dan anak-anak lah. Gotong royong hari Sabtu nih. Kita berkebun nih bukan mengejar hasil saja lah, sebab berkebun nih sebenarnya kita boleh mengeratkan silaturahim ataupun hubungan kekeluargaan. Babe biasanya bawa anak-anak pergi ke kebun hari Sabtu masa cuti sekolah, untuk mendidik mereka berusaha dengan rajin. Anak-anak tolong kumpul bata lebih nih. Bata nih sebenarnya untuk polybag tu duduk, tapi sekarang tak perlu lagi lah, sebab apabila tukar weedmate susah nak angkat-angkat bata tu. Jadi sekarang kita perlu kumpul balik bata tu lah. Habis cadang nak buat pondok lah lepas ni menggunakan bata ini. Tidak perlu lagi gunakan bata untuk jadikan tempat letak polybag tu lagi. Kita susun elok-elok lah bata ni. Kita fikirkan kemudian lah apa yang kita nak buat dengan bata ni. Ini anak-anak seperti yang Babe selalu ingatkan, kita berkebun ni objektif utama jangan nak mengejar duit saja, mengejar kekayaan. Kita berkebun untuk santai-santai,
kalau ada rezeki, ada rezeki lah ya, Tuhan yang menentukan. Oke lah, setakat ini saja pengungsian kita Babeh Pundah joget-joget tuh di tengah susun bata. Terima kasih atas sokongan Anda kepada Babeh Tura YouTube channel lah. Kita jumpa lagi di episode yang akan datang. Mungkin nanti kita akan buat video dokumentasi lagi untuk musim harvest ataupun musim mengutip hasil pula nanti ya. Oke, bye bye, jumpa lagi. Terima kasih atas sokongan Anda.